topic 9.1, we will determine derivative of a function by using first principle. And then second part, we will determine the differentiability of a function. Kalau kita check sini, dua-dua benda ni, first principle dengan differentiability, will use the equation of limit. Nampak kat situ ada limit-limit kan? Sebab tu tadi saya kata it's continuity from topic 8. Dia menggunakan konsep limit lah. Maksudnya kat sini kita expect awak dah terror dah jawab soalan limit. Bila awak terror jawab soalan limit, barulah awak boleh jawab soalan first principle dengan differentiability. Itu cerita dia. Okay. So, for starter, dy dx ini notation yang selalu awak jumpa. dy dx kan. So what is actually dy dx? First, it can be represent as a gradient of a function ataupun slope of a function. Awak punya kecerunan tu, that will be dy dx in a graph. Okay, and then second definition, it will be a derived function, derivative of y with respect to x. Bila kita differentiatekan y equation in term of x, y equal to x, sebab tu kita akan differentiate, dapatlah dy dx, and that is the process of differentiation. So sometimes we will use the notation of dy dx. It's basically the same as f prime, and it's basically the same as y prime. So bergantunglah kepada tajuk tu apa. Kalau soalan tu tajuk dia y, bolehlah guna y prime ataupun dy dx. Kalau equation tu tajuk dia fx, then awak gunalah f prime. Notation tu ikut soalan dia pakai notation apa. Okay. Kita terus pergi differentiate. Okay, betul. Kita terus pergi how to find derivative of a function by using first principle. So, hint dia kat dalam soalan memang ada word first principle. Macam tu. Nampak je first principle, then awak dah tahu dah, okay, ini for sure kena guna formula limit. And our formula, it's fixed. Limit h approaches 0 of f of x plus h minus fx over h. Seingat saya, formula ni dia tak bagi masa exam. Seingat saya, nanti saya double check. Last time dia tak bagi. And awak kena ingat sendirilah formula first principle when it comes to h approaches 0 limit ni. Okay. And then ini soalan favourite so far every single year. Masa PSPM, dia memang ada terselit ni satu soalan first principle. Okay. So, pay extra attention. Kita nak jawab soalan macam mana nak differentiate by using first principle. Okay. So, first saya salin dululah formula kat atas ni. So, formula kita would be limit h approaches 0 f of x plus h minus fx divided by h. So, sekarang in the question, dia dah bagi dah siap-siap. Fx is x squared plus 1. Item untuk fx. Problem now is kita nak kena define dulu f of x plus h. So, apa nak buat kat situ? Simple je. Basically, x tu kita akan gantikan dengan x plus h. So, here, it would be x plus h squared plus 1. Itu kita punya definition. So now straight away kita dah boleh masukkan kat dalam first principle formula. So f prime of x is basically limit of h approaches 0. First is fx plus h tu. So saya ganti tadi apa yang kita baru define. X plus h squared plus 1. Minus with our fx. So minus with x squared plus 1. And then divided by h. Ini step pertama. Mesti betul. That's how you define limit for first principle. Ini mesti betul lah. Kalau kat sini salah, first step dah salah, so the rest of it akan jadi problem sebab awak dah salah simplify nanti. Okay. So, next part kita dah jawab macam biasalah, macam kita jawab soalan limit. Bila kita nak jawab soalan limit, kita mesti substitute. Ingat, find limit, confirm substitute. Tak ada jalan kerja lain. So, try to substitute kat situ. Semua orang boleh nampak kot kalau saya ganti H. Sekejap saya highlight. H ni, kalau saya gantikan dengan 0, kita akan dapat X plus 0 squared plus 1 minus X squared minus 1 over 0. Simplify this up, kita jumpa case
0 over 0. So kita dah belajar dah kat topik 8. When it comes 0 over 0, it's basically indeterminate situation. Tak boleh ditentukan. Tak boleh kira langsung. Jangan biarkan je 0 over 0 kan. Ini case sensitive. 0 over 0 tak boleh. So we have to manipulate the function. From here we have two options. Either we factorize. Kalau equation tu ada kuasa-kuasa, confirm boleh factorize. Ataupun kita boleh conjugate. Kalau soalan tu ada set. Sekarang soalan ni tak ada set. Tak adalah proses conjugate yang boleh buat. So kita try to factorize apa yang boleh. Tak nampak sangat apa yang boleh factorize kat sini. So kita expand dululah segala bracket yang ada. So saya simplify Saya expandkan je semua yang ada. So H on denominator part ni, dia duduk kat bawah kan. Saya assign dia ke depan So saya tulis dia sebagai 1 over H. Kenapa? So that kita senang nak simplify sekejap lagi. Tapi kalau awak nak tulis dia biar kat bawah je pun tak ada masalah. Okay. So what inside the square bracket saya expand. So now we will get x squared plus 2hx plus h squared plus 1. Saya gabungkan juga dengan second square bracket. So we get minus x squared minus 1. Okay. Lepas tu kita check ada tak apa-apa yang kita boleh simplify. So here x squared dengan x squared habis. 1 dengan 1 habis. Yang tinggal 2hx plus h squared. So from here kita tengok apa common factor dia. Common factor dia h. So bolehlah kita factorize keluar h. Itu purpose kenapa tadi kita kena expand dulu. So h saya dah factorize keluar. H over h. Yang tinggal akan jadi 2x plus h. H over h boleh simplify lagi, habis. Okay, ingat bila dah tinggal macam ni, kita try substitute once again. Itulah cara limit kan. Bila kita cancel out, kita mesti try substitute lagi sekali. So we get 2x plus 0. So final answer here 2x. Siap lah. That's how we perform differentiation by using first principle. Awak boleh check jawapan awak betul ke tak. Semua orang saya tak pasti. Patutnya awak ingat lagi lah macam mana nak bezakan function, how to differentiate a function. So let's say kalau soalan kita ni tadi, kita nak differentiate x squared plus 1. Ini cara kita differentiate skala sekolah pakai formula. Memang kalau differentiate x squared, semua orang ingat kuasa bawa pergi depan, kuasa tolak 1. So kita dapatlah jawapan 2x. Differentiate 1 memang differentiate constant, dapat 0. So jawapan kita 2x. Ada soalan untuk first principle? Saya macam lambat sikit internet lagging. Macam suara saya keluar dulu daripada tulisan ke sebenarnya? Internet macam problem since morning. Okay je Miss. Okay je Okay. So kalau okay, kita settle first example. Kita kena cubalah lagi sekali kita buat soalan yang berbeza pula. Saya pergi next part. Okay. Kita masuk reciprocal lah contohnya. 1 over x. Alright. So first ingat kita define dulu our second part. F of x plus h. So kat sini dia akan jadi 1 over x plus h lah. So substitute this into first principle formula. So we get limit h. Tak ada tajuk pula. Ingat kita kan mencari prime kan. Sebab dia dah tajuk. F prime would be equal to limit h approaches 0 of f of x plus h. So 1 over x plus h minus fx. So minus 1 over x divided by h. Make sure define kena betul. Lagi sekali, bila awak try to substitute, awak akan jumpa 0 over 0. Tak boleh. Kita tak ada set. So kita tak nak conjugate lah. Kita try to factorize apa yang ada. Tapi sekarang ni two different fraction, susah nak factorize kan. So kita kena equate denominator dulu. Baru senang nak factorize. Alright. So sama macam tadi, h on denominator tu saya susun dia ke depan, jadikan dia 1 over h. Yang ada kat bahagian atas ni, saya squarekan kejap. Yang saya tengah buat kotak orange sekarang ni, saya cross multiply Get x minus with x plus h over x plus h dengan x.
Okay. So, kita cancel out apa yang boleh. X tolak X habis. So, yang tinggal H. H ni sama dengan H kat luar. So, bolehlah saya bawa dia keluar. Saya nak tunjuk bawa dia keluar tu so that kita nampak terus dia boleh cancel out sebenarnya. Kalau awak terus nak potong pun boleh, tak ada masalah. Saya nak tunjuk je H tu saya bawa keluar. So, obvious boleh cancel terus. So, yang tinggal dalam bracket will be negative X plus H times X. Okay, ingat step limit. After dah boleh cancel out, try to substitute once again. So, saya ganti lagi sekali nilai. Kita akan dapat negative 1 over X plus 0 times X. So, dapatlah negative 1 over X squared. Itulah jawapan dia. Okay. Nak make sure jawapan betul, awak bolehlah recheck. Awak ingat lagi formula differentiate kan. So, kalau kita differentiate pakai formula biasa, basically kita nak differentiate X to the power of negative 1. Ingat kita akan dapat kuasa bawa pergi depan. Kuasa tolak 1. So, kita dapat negative X to the power of negative 2 samalah. Dapat juga jawapan. Yes, guna formula memang sangatlah pendek. Kejap je kita dapat jawapan. Yang lecehnya kalau kita kena buat guna first principle. Jalan kerja kita panjang sikit. Okay. In the pattern of MCQ, kalau ikutkan betul lah final kita MCQ, saya pun tak boleh nak agak kita punya soalan nanti macam mana. Mestilah dia tak tahu awak differentiate pakai apa. So maybe soalan tu tepuk-tepuk kot. Dia tanya define ni ke first step kan. Bila awak masukkan function dalam first principle, first step apa jadi. Ataupun dia tanya kat sini ke, dia tanya third step dia apa. Possible lah kalau soalan keluar macam tu. Okay. So that would be the second example. Kita guna reciprocal 1 over x. So far kita memang baru jumpa case factorize. Kita tak jumpa lagi case conjugate. Itulah yang kita nak buat sekarang. Kita pergi kepada C. Ada soalan set. So kita nak tengok macam mana kalau first principle kita nak kena conjugate. Okay, sama macam tadi. First saya define dulu siap-siap f of x plus h. So in this case akan jadi x plus h plus 1. Okay, so substitute into the formula of first principle. F prime x is basically limit h approaches 0. F of x plus h seperti biasa salin balik apa yang awak dah define tadi. Minus with our original function. So set of x plus 1 divided by h. Okay. Lagi sekali lah, awak bila ganti je first principle ni, bila kita ganti je sebenarnya try substitute, memang kita akan jumpa 0 over 0 setiap kali sebenarnya. Kita akan jumpa 0 over 0 tu. So tengoklah function sekarang ni dalam soalan kita ada function set. Sebab tu lah kita kena conjugate. Okay. So ingat, kalau kita nak conjugate, kita kena tukar sign kat tengah-tengah. Sekejap Okay, kita kena tukar sign kat tengah-tengah. Ingat, kita darab conjugate, sign tengah-tengah yang berubah. So hati-hati jangan salah darab. So yang depan tu saya salin balik je, saya tak ubah apa-apa. 1 over h seperti biasa saya bawa ke depan so that nampak. So kita ada soalan kita tadi, x plus h plus 1 minus set of x plus 1. Okay, so sekarang kita nak kena darab conjugate ke benda-benda ni. Conjugate dia akan jadi set plus h plus 1. Dia akan tukar jadi plus lah. Sign tengah-tengah tu je kita ubahkan. Okay, and then seperti biasa kita mesti sentiasa adil. So kalau atas dah darab benda tu, denominator kena darab benda yang sama. So x plus h plus 1. Kena make sure dia mesti darab benda yang sama. Okay, saya highlight kat situ lah. Nampak yang ni minus, so that sebab tu conjugate dia akan jadi plus. Okay, and then kita kena darabkan lah. Tengok simplify apa akan jadi sekarang ni. Panjang sikit benda nak kena salin sekarang ni. So expand partner conjugate, bahagi atas tu kita expand, dia akan jadi plus h plus 1 minus x plus 1. Bahagian bawah tak ada buat apa-apa, so saya salin semula je. Plus h plus 1 x plus 1.
Okay. Now kita simplify apa yang boleh. Kat atas tu kita simplify. So X tolak X habis. 1 tolak 1 habis. Yang tinggal H. So H ada H kat luar ni. So dia boleh cancel out juga lagi sekali. H dengan H habis. Hilang dah. Habis dah semua term yang kat bahagian atas tu. Maksudnya tinggal 1 je lah. Okay. So kita nak try to substitute. Lagi sekali apa jadi? 1 over set of X plus 1 plus set of X plus 1. Okay. Tak jadilah 0 over 0. Inilah jawapan dia. But then make sure your answer must be in simplest form. So set tambah set. Kalau ikut properties of set, remember back chapter 1. Kalau saya ada set A plus set A, dia akan jadi 2 set A. So sekarang kita ada set X plus 1 plus with the same set of X plus 1. Dia akan jadilah 2 set of X plus 1. Itulah jawapan dia. So bila dia melibatkan macam conjugate ni, jalan kerja kita panjang sikit dah daripada step factorize. Factorize ataupun kita ikut denominator, lepas tu dah boleh potong. Kalau set dia ada kena darab conjugate, expand dulu conjugate tu, and then ada something boleh cancel out. Baru dah dapat jawapan akhir. Dia tedious sikit lah jalan kerja dia tu. Tapi kita mesti dapat jawapan yang sama lah. Okay. Double check kalau kita guna formula dapat tak jawapan yang sama. So if I differentiate X plus 1 to the power of half, sebab kita punya set kan kuasa half. Okay, so ingat kuasa bawa pergi depan, so half. Kuasa tolak 1, so dia jadi negative half. So lamalah kita akan dapat 1 over 2 set X plus 1. Jawapan kita sama, maksudnya kita berada di jalan yang benar lah. Kita tak tersasar. Okay, settle about. Nak tanya soalan? Ni kalau tak simplify jadi 2 set X plus 1 tu boleh ke? Most of the time soalan kita mesti simplest form answer. Maksudnya kalau lah soalan melibatkan MCQ kan, soalan A, kalau awak tinggalkan jawapan macam ni, tapi jawapan akhir macam yang saya bagi ni, awak gelabah lah masa exam. Kira-kira dah betul tapi pilih jawapan ABCD tak jumpa. Kalau soalan kita mesti final answer in simplest form. Markah dia mesti kat situ. So kalau tu mesti awak kena make practice lah. Simplekan awak punya, simplify awak answer sampai dapat simplest form tu. Dia tak salah tapi nanti dalam pilihan jawapan tak muncul jawapan awak kalau awak tak simplify. Okay. Okay. Alright. Okay. Ada soalan lain ke? Tak ada. Okay. Kalau tak ada, kita pergi seterusnya D. Yang D ni saya nak awak praktis sendirilah. DIY do it yourself. Try to kira. Pakai konsep first principle juga. Saya bagi jawapan akhir je. So kat sini sepatutnya lepas differentiate, F prime yang awak patut dapat should be negative 1 over 2 times X minus 1 to the power of 3 over 2. Saya dah bagi jawapan akhir kat situ. So awak kena try. Pakai first principle, ingat masukkan F of X plus H dalam tu. Soalan kita sekarang ni ada set, so awak kena darab conjugate nanti. Lepas tu simplify macam biasalah. Step dia memang panjang sikit, tedious sikit. Tapi kalau ikut step yang kita baru belajar tadi, for sure dapat jawapan yang sama lah. So ini saya tinggalkan untuk awak try sendiri. Okay. Kita pergi kepada next part. Contoh soalan seterusnya. Okay. So if fx is for x plus 2x squared, find fx from first principle and then calculate f prime to f prime negative 2. Ada tambahan sikit. Mula-mula dia suruh cari f prime using first principle. Lepas tu baru kita ganti x tu dengan 2 dengan negative 2. Tengok apa akan jadi kat kita punya answer. Okay. Tak ada masalah. Seperti biasa, first kita masuk dulu dalam first principle formula. So our f prime x now would be limit h approach of. So dia akan jadi 4x plus h plus 2x plus h squared.
Itu kita punya f of x plus h. Hati-hati define tu. Jangan tercareless kat sini. Part penting. Okay. So, minus and then the whole thing divided by h. Okay. Lepas tu kita simplify lah. Sekejap. Oh. Okay. Ini lagi sekali. 0 over 0 kan? Dia confirm 0 over 0 sebenarnya. Lepas tu tak ada set. So confirm lah awak tak boleh nak conjugate. Awak ada kuasa kat sini. So awak kena expand. So that baru awak nampak apa awak boleh cancel out. So 1 over h seperti biasa saya letak kat depan. So what's inside this square bracket? Just expand everything out. So we get 4x plus 4h plus 2x squared plus 4hx plus 2h is and then minus 4x minus 2x squared okay. Lepas tu, seperti biasa, kita simplifykan apa yang boleh. So, 4x dah hilang. 2x squared pun dah hilang. So, yang tinggal sekarang, 4h. 4h squared dengan 2h squared. Itu je yang ada. So, every single term ni, dia share the common factor of h kan? So, h lah yang kita boleh factorize outside now. Okay. So, dia akan jadi h over h. Yang tinggal kat dalam should be 4 plus 4x plus 2h. Ini dah potong. So, try to substitute now. Kita akan dapat 4 plus 4x plus 2h. 2 dah kosong, habis lah. Itulah jawapan kita. 4 plus 4x. Kalau awak pakai formula memang terus dapatlah jawapan tu kan. Differentiate 4x dapat 4. Differentiate 2x squared dapat 4x. Lagi laju lah. Tapi sebab first principle dia jadi panjang sikit macam ni. Okay. Settle first part of the question. Moving on. We have to find f prime 2 dengan f prime negative 2. Yang ni tak ada masalah. Tinggal ganti je. So kalau kita kena cari f prime 2, gantilah 2. So dapat 4 plus 8. So our answer should be 12. Next part, f prime of negative 2. So, 4 minus 8. So, dapatlah jawapan negative 4. Dia simple je lah yang bawah tu. But then it's continuation of the first part. Kalau first tu f prime awak dapat salah, bawah akan jadi salah. So, hati-hati mencari f prime. Okay. Habislah cerita about first principle. First part untuk 9.1. Kita masuk next part, second part, last part for today about differentiability. Okay, so how do we check a differentiability of a function by using formula ni? F prime ini pun sama. Formula ni tak silap saya, dia tak bagi masa exam. So kena ingat lah. Ingat, nampak je word differentiability ni? Inilah formula dia yang kat atas ni. Itu cara kita nak check whether a function is differentiable or not. Okay. And most of the time soalan ni nanti dia boleh kaitkan dengan soalan topik 8. Sebab dia pakai konsep limit kan. So bolehlah dia berkait dengan soalan topik 8. Pernah keluar final exam, dia bergabung dengan soalan topik 8. Okay. So how do we check whether a function is differentiable or not, ataupun whether f prime exists? Sama konsep kita. Macam lebih kurang existence of limit. From left mesti sama dengan from right. So ini yang dia buat. But then kalau existence of limit, kita check function tu je. But then kalau for differentiability, kita kena guna formula ni lah. Fx minus fa over x minus a. And then kita kena test untuk both side. From the left side dengan from the right side. Kalau jawapan kita sama, maksudnya f prime exists. Kalau jawapan tak sama, f prime does not exist. Itu je cerita dia. Okay. So,
Ini yang selalu student confuse, differentiability versus continuity. Okay, if a function is differentiable at a point, then the function is also continuous at a point. Dia berkait kat sini. Maksudnya dia kata kalau awak check function tu dah confirm differentiable, okay, function tu confirm continuous. Dia confirm, dia berkait kat situ. So kalau awak check je, oh dia memang differentiable, awak dah boleh buat conclusion terus. Confirm function tu pun continuous. Continuous apa yang baru kita belajar tadi, ada 3 test tu, continuity test Okay. However, a function may be continuous at a point but not differentiable. This happen at point where there are corners or vertical tangent. Okay. Tapi dia bukannya the other way around. Maksudnya kalau kita dah check function tu confirm continuous, dia tak semestinya differentiable. So lepas kalau kita dah check, oh confirm dia continuous, differentiability kita kena check juga. Maksudnya dia boleh differentiable, boleh juga not differentiable. Dia ada 2 outcome tu. Bila masa not differentiable, kalau graph kita something like this lah, nampak dia ada duduk point tu dekat corner macam ni, kat corner kan, dia not differentiable. Ataupun dia duduk kat sini, kat tempat stationary inflection point ni, ini pun not differentiable, vertical tangent ni. So ini yang kena ingatlah selalu. Kalau differentiable, confirm continuous. Kalau dia dah continuous, tak semestinya dia differentiable. Awak memang kena check juga benda tu. Okay, kita terus jawab example. So, part A. Show that fx is differentiable at x equal to 1. Seperti biasa, dia bagi dalam bentuk piecewise. Kalau tak nak confuse, lukislah number line. Number line ni penentu kita nak pilih je from left dengan from right, so that kita tak salah pilih function. Jangan buat careless lah kat sini. So ini akan jadi one from left, yang depan akan jadi one from right. Okay. So kita kena check dua-dua side Maksudnya saya start dulu dengan left. So limit x approaches 1 from left. Formula kita fx. So fx kita x squared plus 1 minus fa. FA tu maksudnya nilai A dalam soalan kat sini 1, gantikan kat dalam function yang kita dah tulis kat depan tu. So sekarang ni kita kena ganti 1 lah kat dalam tu. So kalau saya ganti, kita akan dapat 2 over x minus A. So x minus 1. Dia saya tulis lah formula dekat atas ni tadi. Dia mesti cari limit x fx minus fa over x minus A. So saya ganti satu-satu lah tadi. 1 from left, x squared plus 1. FA tu 1, gantikan kat dalam function sebab tu dapat 2. Divided by x minus A. So divide by x minus 1. Okay. And then try to simplify. Bila dah dapat equation limit, macam biasalah awak teruslah simplify. Baru awak boleh tahu apa jadi. So kita dapat x squared minus 1 over x minus 1. Ini 0 over 0. Tak boleh. Indeterminate. Nampak obvious ada kuasa, so try to factorize Kalau nampak set, kita conjugate. Kalau nampak kuasa, kita factorize. Ulang-ulang ni sebenarnya konsep yang sama. So kalau dah banyak buat soalan, awak dah tahu dah apa akan jadi. Okay, so from here we share the common factor of x minus 1. That is for sure can be cancelled out. Substitute lagi sekali. So dapat 2. Okay, baru settle satu side. Kita kena pergi kepada second side pula. So limit x approaches 1 from right. So 1 from right, our function would be 2x. Minus fa. Sama juga konsep macam tadi. 1, a kita 1. So 1, substitute kat dalam function tu. That's how we get 2 over x minus a. So over x minus 1. Obvious kat atas tu, we share the common factor of 2. So you can factorize that out. So x minus 1 dah boleh potong. So yang tinggal 2. That would be the answer. Sebab from left dengan from right dapat jawapan yang sama, barulah kita boleh buat conclusion. Fx is the
Saya proceed. So, given a function of absolute of x minus 3 is f differentiable at x equal to 3. Terbalik pula soalan dia. Kalau soalan A tadi, dia kata confirm dah function ni differentiable kan. Kita dah tahu dah jawapan dia confirm differentiable. Kita just nak check je betul ke tak. Tapi soalan B ni, dia suruh check differentiable ke tak sebenarnya. Sekejap Okay. Kita terus mula. Sekarang ni selalunya kita jumpa function piecewise. Sekarang dia jadi lain sebab dia ada absolute value. So kalau absolute value, ingat topik tu, you have to define the function first. So kita akan dapat positive of x minus 3 when our x at least 3. And then kita akan dapat negative of x minus 3 when our x less than 3. So kalau dia greater than 3 ni, ini untuk case 3 from right lah. Kalau dia less than 3, maksudnya that would be case untuk 3 from left. Terus nampak kat situ. Jangan confuse. So, using the formula just now, ingat formula kita limit x approaches a of fx minus fa over x minus a. Kita nak check differentiability now. So, kita start from left first. So, limit x approaches 3 from left. From left, function akan jadi of x minus 3 minuskan dengan fa, so 3 substitute into the function, dapat 0 over x minus 3. Okay, dah cantik kat akan dapat jawapan negative 1. So that's for 3 from left. Untuk process 3 from right of the function x minus 3 minus fa, sama juga kat sini akan dapat 0. So x minus a, x minus. Okay, sama, x minus 3 dah boleh potong. So yang tinggal 1. First case kita dapat negative 1. Second case kita dapat 1. Jawapan kita berbeza. So terus buat conclusion. Fx is not differentiable. At x equal to 1. Ataupun kita boleh buat conclusion f prime. 1 lagi saya masih ambil jawapan dia. X equal to 3. Soalan kita mesti ambil soalan kita kan. Okay. Ataupun kita punya conclusion f prime 3 does not exist. Okay, settle. Ada soalan ke? Tak ada. Diam tanda okey je semua orang. Diam tanda dah tak larat dah. Diam tanda saya proceed je lah. Saya shock sendiri sekarang ni. Okay, kita pergi last example. Last untuk hari ni. We have to show that the function is continuous but not differentiable. Itu yang kita highlight tadi lah. Kalau function tu continuous, dia tak semestinya differentiable. Okay. Soalan ni contohnya ni lah. Ini yang kita nak kira sekarang ni. Okay. Problem kita, dia tak ada problem sini. Dia bagi satu function je kan. Dia bukan piecewise. Dia bukan absolute. So tak perlu buat apa-apa. Maksudnya, 1 from left akan jadi ini, 1 from right pun jadi inilah functionnya. Dia tak ada ubah apa-apa. Okay, kita pergi kepada first dulu. Kita nak check continuity. Ini yang baru belajar tadi. Ada 3 test. So remember first test F1. Macam mana nak cari? Gantilah 1 kat dalam tu. So we have cube root of 1 minus 1. Kita dapat 0. 0 is still an answer. So kita dah pass the first test because it's defined. Okay. Next, ingat syarat kedua, limit must be exist. So kita kena try. Limit x approaches 1 from left.
kita akan dapat x minus 1. So, lagi sekali kalau ganti dapat 0. Kalau kita try limit x approaches 1 from right pun, samalah, kita akan dapat 0. So, kita boleh buat conclusion. Limit exists here. Maksudnya dia pass juga the second test. Okay, moving on. Third test. Third test kita just check jawapan first test sama ke tak dengan jawapan second test. Define value equal to the limit value. So, F1 is basically the same as your limit. So, pass juga the third test. Tiga-tiga kita dah settle, bolehlah buat conclusion. Fx is continuous. Okay, settle first part of the question. Kita dah settle berjaya dah. Confirm continuous. Okay, next part. Kita kena show this is not differentiable. Kita pergi next part Ingat formula? Formula kita mesti fx minus fa over x minus a. Alright, kita buat satu-satu. So, start dengan left dulu. Limit x approaches. Soalan kita nak check tadi dekat, lupa dah. Satu, okay. 1 from left. So, dia akan jadi cube root of x minus 1 minus 0. Sebab saya ganti 1 kat dalam tu dapat 0. Over x minus 1. Okay. Kalau kita ganti ni, kita akan dapat 0 over 0. Tak boleh kan? Tapi nampak tak? Ini sebenarnya dia share the same power. Sekejap saya simplify. Ini sebenarnya x minus 1 to the power of 1 over 3. Darabkan dengan x minus 1 to the power of negative 1. So, dia sebenarnya samalah maksud dengan x minus 1 to the power of negative 2 over 3. So, I rewrite this back so that kita boleh tahu apa benda jawapan dia sebenarnya. 1 over x minus 1 to the power of 2 over 3. Dia bukannya guna konsep factorize, dia bukannya guna konsep conjugate. Kita just simplify indices je kat situ. Now, substitute this up, we get 1 over 0. Constant over 0, infinity. Nampak tak? Semua konsep limit yang awak dah belajar sebelum ni, kita kena guna. Kalau salah satu awak blur lah awak kat sini. Tengah-tengah je, nanti tak tahu nak buat apa. Okay. Kita tak tahu je sekarang positif, negatif. Kita ikutlah test value. 1 from left. So, kita kena ambil 0.9. So, 1 minuskan dengan 0.9 minus 1. Kita dapat jawapan negatif. So, it would be negative infinity. Baru settle yang first. Kita kena settle minus 0 over x minus 1. Benda yang sama terjadilah kalau kita simplify that out. This would be 1 over minus 1 to the power of 2 over 3. So once again, try to substitute. This is constant over 0 and that will be infinity. So kalau kita kena test value 1 from right, kenalah ambil 1.1. So 1 over 1.1 minus 1. Kita akan dapat jawapan positif kat situ. So, dia jadi positif infinity. Satu dapat negatif infinity, satu dapat positif infinity. Obviously, dia tak sama case kat sini. So, kita boleh buat conclusion. Not differentiable. At x equal to 1. Ataupun f prime 1 does not exist.
Okay. So, itulah cerita dia. Oh, sekejap saya kecilkan skrin kalau boleh. Ha. Hmm, bantu ke? Okay. Inilah cerita dia. Apa yang ada dalam nota tadi. Function can be continuous, tapi tak semestinya differentiable. Tapi it goes the other way around lah. Kalau function tu confirm differentiable, dia confirm continuous. Alright. Settle untuk 9.1. Habis cerita. Itulah cerita dia, differentiability dengan first principle. Kena banyak buat latihan dah. Banyak buat latihan baru awak tahu awak faham ke tak sebenarnya. Kalau kita tengok je kira bersama-sama, memang kita macam terror sentiasa. Okay.